Untuk first routine bila push up, iaitu tangan adalah bukaan bahu. Alright. Semasa kita melakukan exercise push up, pastikan tangan berkedudukan untuk selaras dengan bahu. Alright. Jangan terlalu depan, jangan terlalu belakang. Alright. Separas kita dengan bahu. Lepas tu, masa kita push up turun. Alright. Turun jangan buka macam ni. Alright. Jangan tangan jangan buka macam ni. Alright. Kalau buka macam ni, fokus exercise tu lebih mengendang kepada muscle tricep. Alright. Mesti tutup basket atau berikan tangan kepada kita ni, dengan shoulder ni berikan 45 darjah. Baik. Kalau anda baru nak start, anda boleh guna bantuan untuk mungkin minggu by minggu apa ni, selalu buat baseline kat utama akan anda boleh buat itu. Tapi jika anda tak mampu buat full, gunakan lutut sebagai support. Baik, contoh di sini. Okey, kita punya buat tak jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah. Baik, full. Alright. Okay, itu adalah leader push up.